Saya tanyalah, kereta ni keperluan ke kehendak sebenarnya? Bila sebut tentang kereta, sebenarnya apa fungsi kereta? Kereta ialah untuk kita bergerak daripada titik A ke titik B, betul? Ramai orang beli kereta sebab nak pergi kerja. Mana kata kalau tak ada kereta pun, tak ada masalah. Kita boleh lihat ada banyak alternatif lain. Contoh kita ada LRT, kita ada bus, dan sekarang kita ada Grab, ada e-hailing macam-macam, ada MyCar, dulu ada Uber. Sebenarnya kita boleh gunakan banyak alternatif lain selain daripada beli kereta. Sebab bila beli kereta, dia akan melibatkan kos. Pertama perlukan deposit. Dan kadang-kadang deposit mungkinlah ada yang ada promosi, zero deposit. Tetap ada mungkin 500 untuk booking. Contohlah gaji sebulan lebih kurang 2,000-2,500. Kita ambillah 2,500. Bila gaji 2,500, contoh dia nak beli kereta, bolehlah beli kereta harga dalam 60,000 ke 80,000. Installment lebih kurang 800-900. Yes, dengan gaji 2,500 untuk beli kereta harga 800 boleh dapat. Ramai orang berhenti kat situ je. Dia fikir tentang installment. Lepas dia pakai kereta baru tahu first akan ada kos petrol. Kos petrol mungkin makan lebih kurang 200 ke 300. Mana kata ada lebih lagi lebih kurang 1,000 lebih untuk belanja bulan-bulan. Lepas 2-3 bulan pakai kereta, kau perasan ada kos parking. Lepas tu dah 2-3 bulan ada kos servis. Lepas tahun berpuas ada kos, kos lain pula, kos road tax, kos insurans kereta tak cover kereta. Kalau balik kampung ada kos tol. Tak balik kampung pun akan ada kos tol. Ada yang kos 3 bulan sekali. Contoh untuk servis maintenance lebih kurang RM100 sebulan, RM100.5. Maknanya purata sebulan lebih kurang RM50. Contoh setahun untuk bayar road tax RM2,000-2,400, dia akan jadi purata RM200 sebulan. Kos kereta tadi bila RM800 dia akan jadi lebih kurang RM1,600. Bayangkan, mana kata gaji RM2,500 tadi tolak RM1,600 jadi berapa? Lebih kurang RM900. So RM900 inilah nak bayar duit rumah, nak bayar hutang PTTN, nak makan, nak minum, nak bagi parent, nak ambil takaful, nak simpan duit untuk kahwin. Akhir sekali terpaksa lah makan Maggi balik. Untuk beli kereta pertama-tama sekali, rule of thumb caranya ialah harga kereta sama dengan setahun gaji kita. Contoh, kalau gaji RM2,000 × 12, RM24,000, belilah kereta yang harga RM24,000. So itulah harga kereta yang patut kita beli. Mana kata kalau kita nak beli harga kereta RM60,000, tunggu gaji kita RM5,000. RM5,000 × 12, RM60,000. Mana kata barulah kita layak untuk beli kereta yang berharga RM60,000. Sebab apa contoh tadi kan? Mana kata kalau gaji RM5,000 tolak RM1,600, ada baki lagi RM3,400. Oh baloi. Jadi layaklah pakai kereta yang berharga RM24,000, yang harga RM30,000. Kereta yang RM30,000 ni sisi pun rendah. Installment dah jimat, minyak dah jimat. Lepas tu untuk road tax, untuk insurans, takaful pun dah jimat. Dia akan jadi lagi rendah. Tayar, balancing, servis lain akan jadi kurang. Dan sebenarnya bila pakai kereta kecil ni lagi bagus. Kalau lagi-lagi duduk kat KL kan. Kereta yang 3000cc ke yang dengan 600cc ke masuk KL jam sama je. Jadi tak perlu fikirlah kereta. Patut fikir kalau kita mampu untuk beli kereta harga RM60,000 dengan installment RM800, baiklah kita fikir untuk beli rumah. Paling kurang beli rumah flat. Rumah flat harga dalam RM100,000-150,000 boleh dapat. Tinggal kena cari je. Okey, kepada penonton di luar sana yang dah beli kereta, lepas dengar video ni rasa insaf, bertaubatlah. Tapi kalau masih lagi rasa tak insaf, masih lagi nak pakai kereta tu, pakailah. Tapi tuan-tuan, janganlah nanti lepas pakai 5 tahun baru rasa menyesal beli kereta. Biar kita menyesal sekarang daripada menyesal 5 tahun akan datang. Sebab 5 tahun akan datang, kereta dah buruk dan kita pun dah makin tua.